Lima filem yang menghina Islam. Filem bukan sekadar hiburan. Filem juga digunakan sebagai alat propaganda untuk mengubah persepsi, pemikiran dan sentimen masyarakat. Sepanjang sejarah, filem telah digunakan untuk menyebarkan ideologi, membentuk naratif tertentu dan mempengaruhi pandangan politik ataupun agama. Dalam konteks Islam, terdapat beberapa filem yang dilihat bukan sekadar karya seni tetapi juga alat propaganda untuk memburukkan agama Islam dan juga penganutnya. Jadi berkata, video kali ini kita senaraikan 5 filem yang menghina Islam. Nombor 5 adalah filem Fitnah tahun 2008. Pengarah dan penerbit filem ni, Gert Wilders, iaitu ahli politik anti-Islam dari Belanda. Ini adalah dokumentari pendek berdurasi 17 minit Filem ini mengandungi klip keganasan termasuk serangan 911 dan serangan bom di Madrid digabungkan dengan petikan ayat-ayat al-Quran seolah-olah Islam menggalakkan keganasan ia menggambarkan Islam sebagai ancaman kepada dunia barat dan menyeru agar ajaran Islam dihapuskan dari masyarakat Eropah Filem ini ditolak oleh banyak pemimpin dunia dan menyebabkan protes besar-besaran di negara-negara Islam Walders pada mulanya mahu menayangkan filem tersebut di televisyen tetapi tiada satu pun syarikat Belanda yang mahu menayangkannya tanpa disunting. Walders kemudian berkata dia lebih rela menayangkan kesemua filemnya tanpa disunting di internet dari TV. Beberapa negara termasuk Malaysia mengharamkan pengedaran dan penayangan fitnah kerana ia amat menyentuh sensitiviti di mana ia benar-benar menyinggung perasaan umat Islam. Majlis Fatwa Kebangsaan Malaysia dalam satu kenyataan memutuskan fitnah sebagai satu sendaan terhadap Islam dan menyeru supaya memboikot barangan Belanda. Pengerusi Prof. Datuk Dr. Abdul Syukur Hussein berkata tindakan tidak menghormati sensitiviti umat Islam akan merenggangkan lagi hubungan antara Islam dan dunia barat Reaksi yang sama disuarakan oleh Mahathir Mohamad, bekas Perdana Menteri Malaysia Filem tersebut juga mendapat kutukan dari negara-negara lain di dunia termasuk Australia dan Kesatuan Eropah. Dalam pada masa menolak paparan fitnah mengenai Islam, Kesatuan Eropah bagaimanapun mempertahankan hak untuk bersuara dan meminta masyarakat Islam bertindak rasional. Nombor empat, filem yang menghina Islam adalah Innocence of Muslim tahun 2012. Pengarah dan penerbit filem ni, Nakula Besley Nakula, seorang Kristian Koptik Mesir yang tinggal di Amerika Syarikat. Filem ni menggambarkan Nabi Muhammad dengan cara yang sangat menghina termasuk menyifatkan baginda sebagai kaki perempuan, pembunuh dan penipu. Dalam filem ni juga menunjukkan Nabi Muhammad merojakkan kitab Taurat dan Injil dan cuba untuk wujudkan kitab baru untuk memperbodohkan orang ramai. Pelakon filem ni mendakwa mereka ditipu kerana skrip asal tidak menyebut tentang Islam atau Nabi Muhammad Apabila filem ini dimuat naik ke internet, ia mencetuskan rusuhan di banyak negara Islam. Filem Innocence of Muslim yang menghina Nabi Muhammad mencetuskan protes besar-besaran di beberapa negara Islam termasuk Mesir dan Libya. Pada 11 September 2012, demonstrasi diadakan di Kaherah Mesir dan di luar konsulat Amerika Syarikat di Benghazi, Libya dengan sebahagian peserta mengutuk filem tersebut Malam 11 September 2012, kumpulan bersenjata menyerang konsulat Amerika Syarikat di Benghazi menyebabkan kematian Christopher Stevens dan tiga lagi warga Amerika Syarikat. Pentadbir Amerika Syarikat pada awalnya menyatakan bahawa serangan itu adalah sebahagian daripada protes terhadap filem tersebut. Namun kemudian, siasatan mendapati serangan itu berkemungkinan telah dirancang lebih awal oleh kumpulan militan seperti Ansar al sharia di Malaysia juga, ribuan penunjuk perasaan berarak di kedutaan Amerika Syarikat di Kuala Lumpur sebagai protes terhadap filem A Nonsense of Muslim. Filem yang menghina Islam nombor 3 adalah Submission tahun 2004. Pengarah Theo Van Gogh dari Belanda, penulis skrip Ayaan Hirsi Ali, bekas Muslim yang menjadi aktivis etis. Filem ni mengkritik perlakuan terhadap wanita dalam Islam dengan memaparkan seorang wanita separa bogel yang tubuhnya ditulis dengan ayat-ayat al-Quran. Ia menggambarkan wanita Islam sebagai mangsa yang ditindas oleh hukum syariah. Filem ni dikecam hebat kerana mencemarkan kesucian ayat al-Quran dan memberi gambaran yang berat sebelah terhadap Islam. Tio Van Gogh dibunuh pada tahun yang sama oleh Muhammad Boyuri, seorang lelaki Belanda keturunan Maghribi yang meninggalkan nota ancaman kepada Ayaan Hirsi Ali pada mayatnya. Pembunuhan ini mencetuskan ketegangan antara komuniti Islam dan bukan Islam di Belanda. Nomor 2 adalah The Satanic Verses 1988, novel yang hampir difilemkan. Walaupun ini adalah novel, tapi ianya hampir difilemkan. Filem daripada novel ini tidak dapat diteruskan kerana kontroversi dahsyat yang melanda daripada masyarakat Islam. Penulis buku ni bernama Salman Rushdie. Dalam novel ni menceritakan ada teori sejarah yang mendakwa bahawa Nabi Muhammad pada awalnya menerima wahyu yang membenarkan penyembahan tiga dewa perempuan Mekah iaitu Alat, Al Al-Uzza dan Manat Beberapa hari kemudian, Jibril menegur Nabi Muhammad menyatakan bahawa ayat itu bukan dari Allah tetapi dari syaitan. Sedangkan dalam Islam ini berlawanan dari konsep tauhid kerana Islam sejak awal hanya menekan konsep menyembah Tuhan yang Esa. Ianya juga bercanggah dengan al-Quran kerana Nabi Muhammad tidak pernah mengubah wahyu. Dalam novel ini juga mengisahkan gadis bernama Aisyah yang merujuk kepada isteri Nabi. Aisyah katanya telah mendapat wahyu dari malaikat Jibril dan memberitahu penduduk kampung bahawa Allah telah memerintahkan mereka untuk mengerjakan haji ke Mekah dengan berjalan kaki merentasi lautan dan laut akan terbelah untuk mereka. Tetapi semasa mereka menyeberangi lautan, laut tidak terbelah malah kesemuanya mati lemas. Rushdie, penulis novel ni seolah-olah menggambarkan Aisyah sebagai wanita fanatik, sesat dan mempercayai wahyu palsu yang sangat bertentangan dengan sejarah Islam yang sebenar. Ayatollah Khomeini dari Iran mengeluarkan fatwa hukuman mati terhadap Salman Rushdie pada 1989 menyebabkan dia hidup dalam perlindungan selama bertahun-tahun. Oleh disebabkan itu, novel ini tidak dapat diteruskan untuk dijadikan filem. Anwar Ibrahim juga pernah menegaskan supaya buku ini patut diharamkan di Malaysia. Nombor 1, filem yang dikatakan menghina Islam adalah The Lady of Heaven tahun 2021. Filem ni sangat kontroversi kerana cara ia menggambarkan sejarah awal Islam khususnya kisah Fatimah Azharah puteri Nabi Muhammad. Filem ini dikatakan telah memburukkan mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah Filem ini dihasilkan oleh tokoh Syiah ekstrem, Yasir Al-Habib yang terkenal dengan pandangan keras terhadap sahabat Nabi. Filem ni menunjukkan sahabat Nabi seperti Abu Bakar, Umar dalam imej negatif yang bertentangan dengan kepercayaan Sunni. Dalam Islam, terutamanya dalam tradisi Sunni, menggambarkan Nabi Muhammad adalah dilarang tetapi dalam filem ini menunjukkan Nabi Muhammad Filem ini menggunakan teknik CGI untuk mewakili watak-watak yang dianggap tidak menghormati Islam. Filem ini dilarang di beberapa negara Islam termasuk Iran, Pakistan, Mesir dan Iraq. Di UK, penayangan filem ini dibatalkan di beberapa pawagam selepas protes besar-besaran oleh umat Islam. Setengah pihak melihat filem ini sebagai cubaan untuk memecah belahkan umat Islam dan menyemarakkan sentimen anti-Islam di Barat. Ia juga dikritik kerana menggunakan usul propaganda yang boleh mencetuskan kebencian dan politik. Secara keseluruhan, The Lady of Heaven bukan sekadar filem sejarah tetapi lebih kepada naratif yang berpihak kepada satu mazhab sehingga mencetuskan kemarahan umat Islam di pelbagai negara. Jadi itulah senarai 5 filem yang menghina Islam. Apa pendapat korang tentang filem-filem dalam senarai ini? Kalau korang suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat korang di ruangan bawah. Nama saya Razdaniel. Terima kasih kerana menonton. Sampai tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum.